Baik, sementara itu sebanyak 20 kes baru jangkitan COVID-19 dilaporkan setakat jam 12 tengah hari tadi. Dengan itu, jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 149 kes. Ya, Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan daripada jumlah keseluruhan kumulatif kes, sebanyak 22 kes membabitkan patient under investigation PUI, manakala 124 kes adalah kontak rapat dan satu kes dalam kalangan severe acute respiratory infection, SARI, dan dua lagi kes daripada misi bantuan kemanusiaan. Sehingga kini, dua kes berada di unit rawatan rapi, masing-masing di Hospital Sungai Buloh dan Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru dilaporkan stabil. Dato' Dr. Nur Hisham juga memaklumkan kes ke-78 telah pulih dan dibenarkan pulang, menjadikan jumlah pesakit yang telah sembuh dan discharge sebanyak 26 kes. Dalam pada itu, Jabatan Kesihatan Negeri sedang menjalankan siasatan lanjut mengenai penglibatan lebih 5,000 orang rakyat Malaysia yang menghadiri perhimpunan tabligh di Masjid Seri Petaling Selangor pada 27 Februari hingga 1 Mac lalu. Ia susulan International Health Regulation IHR Focal Point FP Brunei mengesahkan rakyatnya positif COVID-19 ketika menghadiri perhimpunan berkenaan.